Soalan seterusnya, sikit lagi. Boleh tak kita selawat dengan selawat yang disusun oleh ulama' seperti selawat tafrijiyah? Ada orang kata syirik. Dengar baik-baik. Selawat yang dikarang oleh ulama'-ulama' itu boleh diamalkan. Cuma kalau kita ditanya, manakah selawat yang banyak ini yang terbaik, yang terbaik afdal, yang datang daripada dalam hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, selawat Ibrahimiyah, pendapat jumhur ulama. Nampak? Begitu juga dengan doa. Semua doa boleh baca. Doa Nabi, doa sahabat, doa salafus soleh, doa imam-imam mazhab, doa imam-imam masjid kita, doa kita reka sendiri, semuanya boleh. Udu'u ni astajib lakum. Minta pada aku, aku perkenan. Allah tak kata mesti doa itu yang Nabi saja. Cuma ulama bersetuju doa terbaik, doa paling afdal, doa maksur, iaitu doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalan seterusnya sikit lagi.